Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita teruskan perbincangan segi pembangunan mapan dan kita beri tumpuan kepada pembangunan ekonomi, pembangunan ekonomi. Dan dalam pembangunan ekonomi itu kita lihat dalam table tu, dalam jadual itu yang warna biru tu, sebenarnya ada 11 juzuk yang kita akan bincangkan. Satu tu adalah hubungan dengan pencipta, yang lain tu adalah yang nyata lah ya. Kita akan bincangkan satu persatu ya. Okey. Pertama pasal hubungan dengan Allah, hubungan dengan pencipta ini, ia sangat penting lah dalam konteks negara dan juga dalam konteks individu dalam negara tersebut, dan juga runtuhnya ekonomi sebabkan rusaknya hubungan dengan pencipta ya. Kita lihat zaman Nabi Yusuf, Nabi Yusuf lebih kurang mungkin 1500 tahun dahulu sebelum Masehi ya. Mesir berhadapan dengan kemarau yang panjang yang boleh meruntuhkan, membinasakan kerajaan dia lah. Tapi sebelum tu 7 tahun tu adalah suasana yang subur dan aman damai ya. Dan Nabi Yusuf telah dilantik oleh raja untuk menjadi wazir lah, menteri hal ehwal ekonomi untuk menguruskan perkara ni lah, ancaman yang akan berlaku ni. Dan akhirnya kita lihat kerajaan yang dalam keadaan tenat itu, yang akan boleh menjadi hancur itu, selamat kan, disebabkan adanya Nabi Yusuf ya. Tetapi lebih kurang 100 tahun kemudian raja telah bertukar, Nabi Yusuf pun dah tak ada. Raja yang menggantikan itu adalah raja yang bongkak lah, sampai mengaku diri Tuhan ya. Dan dia telah memusuhi Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ni kira cicit lah kepada Nabi Yusuf ya. Dan dia telah memburu Nabi Musa, dan akhir kita tahu dia tenggelam di Laut Merah ya. Firaun dan tenteranya tenggelam di Laut Merah. Dan serentak dengan itu kerajaannya habis binasa, runtuh. Sampaikan pada hari ini tiada bangsanya lagi ya. Demikian teruklah keadaannya ya. Sebab bila hubungan dengan Allah hancurlah, binasalah kan. Biasalah ya. Kan. Dari segi individu pun macam tu juga. Tadi rajanya kan, kerajaannya. Ini individu macam tu juga ya. Kalau individu dalam sebuah kerajaan tu ramai yang teruk, yang tak ada, yang hubungannya masalah dengan pencipta alam ini, dia akan menjadi masalah ya. Di Amerika kita lihat ada satu dulu kes ya, Enron Corporation ya, telah muflis pada 2 Disember 2001. 2002 pula skandal WorldCom terburai kan, hancur juga lah. Ini menyebabkan ekonomi Amerika menjadi tak stable, porak-poranda, dan oleh kerana dia adalah ekonomi yang besar, dia akan telah menyebabkan kita kat Malaysia pun terkesan dengan masalah ekonomi tersebut ya. Pasal masalah ada beberapa orang yang membuat kacau lah, bukan buat kacau, dia ada kepentingan peribadi dia kan, menyebabkan macam itulah. Dan Sri Lanka kita lihat ya, baru-baru Sri Lanka muflis kan, sebab beberapa orang ke atas tu, dia punya Perdana Menteri dia punya menteri-menteri dia korup, walaupun waktu tu dah ada tanda-tanda dia ada masalah, tapi dia masih lagi korup, menyebabkan kita lihat negeri itu muflis. Dan sekarang harta-harta kerajaan itu dirampas, disita oleh company-company ataupun juga kerajaan yang telah memberi pinjaman ya. Kan. Tapi ada satu lagi masalah ya. Walaupun katakanlah hubungan dengan Allah tu okey kan, orangnya pun baik-baik kan, tetapi Rasulullah sebutkan, jika amanah telah disia-siakan, maka tunggu sajalah kehancurannya. Seorang sahabat bertanya, bagaimana maksud amanah disia-siakan kan? Rasulullah menjawab, jika urusan diserahkan kepada bukan pakarnya, maka tunggulah kehancuran itu ya. Jadi hadis ini riwayat Bukhari ya, sahih ya. Dan ini berlaku pada kerajaan Uthmaniyah. Kerajaan Uthmaniyah ni runtuh pada tahun 1922, selepas 622 tahun ya, berdiri dengan kukuh dia kan. Sebelum tu raja yang dilantik adalah raja yang kompeten, yang pakar. Sebab anak-anak raja ni akan dihantar menjadi pegawai daerah di tempat yang jauh. Kemudian yang kompeten, yang bagus dilantik jadi governor, dan yang bagus lagi akan dilantik jadi governor di tempat yang lebih dekat dengan pusat dan lebih mencabar dan lebih besar, dan akhirnya akan dilantik menjadi wazir ataupun menteri. Dan apabila raja mangkat ataupun undur diri, yang the best among the best lah akan menjadi raja lah. Jadi masa itu dia berkembang pesat. Tapi kemudian timbul masalah rebutan kuasa antara adik-beradik ni, anak-anak raja ni bunuh-bunuh kan, menjadikan kerajaan jadi lemah. Dan untuk mengelakkan pembunuhan ini, mereka membuat sistem siapa jadi raja, adik-adik beradik dia semua kena kurung lah, kena perintah berkurung di rumah, bukan ditangkap, di perintah berkurung.
kan. Tapi bila raja yang merintah tu mangkat atau berundur, penggantinya orang-orang macam itulah, orang-orang yang tak ada pengalaman, yang duduk di rumah saja bersenang-senang, ya. Dan kita lihat kerajaan Osmaniyah menjadi lemah dan demi lemah. Kita lihat wilayah-wilayahnya banyak yang telah dijajah oleh Inggeris, oleh Sepanyol, oleh Belanda, termasuk negara kita lah yang masa itu bernaung dengan kerajaan Osmaniyah, ya. Habis, ya, Indonesia pun habis, ya. Dan masa itu ramai umat Islam berjuta, ya, yang mati ataupun telah menjadi pelarian, ya. Itulah dia, apabila orang yang bukan pakar diberi tugas, diletakkan di position penting, ya, hancur semuanya lah, kan. Kemudian kita lihat keruntuhan ekonomi boleh rusak, ya, hancur sebab oleh hubungan dengan pencipta masalah, ya. Kita lihat kerajaan Sabak di Yaman, ya. Kerajaan Sabak ni memang kaya lah pada waktu itu, ya. Dia ni wujud lebih kurang kurun ke-8 sebelum Masihi, ya. Lebih kurang sama dengan Kedah Tua lah. Kedah Tua pun masa tu dah ada lah. Kita pun dah hebat juga waktu tu, dah ada dah lombong besi, dah ada relau besi lah, kan. Dah kaya jugalah. Kerajaan Sabak ni kaya sebab dia ada 2 pelabuhan yang besar dan juga pertanian dia yang hebat sebab adanya empangan Ma'arib, ya. Jadi dia ada empangan, dia punya pertanian hebat, dan ada 2 pelabuhan, satu di Sana'a, satu lagi dekat mungkin dekat Qatar lah, kan, atau sekarang lah, ya. Jadi dia masa tu perniagaan dengan China, dengan India, dengan Nusantara memang sangat hebat lah, kan. Tapi mereka ingkar kepada pencipta alam ini, ya. Akhirnya kita tengok empangannya runtuh, dia akan banjir besar membinasakan ibu kotanya dan juga pertanian dia lah. Akhirnya runtuhlah kerajaan tersebut, kan. Jadi itu dia, ya. Pencipta ni hubungan dengan sangat penting, ya, kan. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.